kami pelajar Sijil Vocational Malaysia, Kolej Vocational Pertanian Teluk Intan akan membentangkan produk inovasi kami iaitu Om Saka. Apa yang dimaksudkan dengan Om Saka? Om Saka adalah bahan penyerap minyak yang dihasilkan daripada serat batang pisang dengan menggunakan teknik pengekstrakan secara konvensional. Nama Om Saka diperoleh daripada singkatan berikut iaitu O ialah oil adsorbent yang bermaksud bahan yang merupakan penyerap minyak, M material yang merujuk kepada penggunaan serat sebagai penyerap, Sa merujuk kepada nama saintifik bagi jenis tanaman pisang iaitu musah, manakala Ka merujuk kepada bentuk akhir produk yang dibentuk sebagai kapsul. Pemilihan serat pisang sebagai bahan yang utama adalah kerana ia merupakan serat yang berkualiti tinggi. Menurut Asmanto Ashmat 2018, menyatakan bahawa serat pisang mempunyai ciri-ciri seperti berikut. Yang pertama, ketegangan dekat jalan yang tinggi. Yang kedua, kadar ketupatan yang rendah. Yang ketiga, kapasiti penyerapan yang tinggi. Yang keempat, serat yang kukuh dan tahan lama. Dan akhir sekali, serat yang boleh diurai. Yang menjadikan serat ini sangat berpotensi untuk dijadikan sebagai bahan penyerap minyak. Aktiviti penanaman pisang yang tinggi ini telah menyebabkan pencemaran alam sekitar. Hal ini kerana daripada keseluruhan tanaman ini hanya 40% sahaja hasil yang akan dituai, iaitu buah pisang dan bahagian tanaman yang selebihnya seperti batang, pelepah, daun dan jantung pisang akan dibuang sebagai sisa. Menurut Lizano dan Murillo 1991, 90% daripada pembuangan sisa datang daripada bahagian batang pisang yang merupakan bahagian yang terbesar pada tanaman tersebut. Batang pisang mengandungi kandungan serat yang tinggi dan boleh digunakan untuk menghasilkan pelbagai produk yang mesra alam bagi kegunaan harian. Oleh itu, dengan penghasilan produk Om Saka, ini dapat membantu peladang untuk menguruskan sisa tanaman dengan lebih cekap dan mampu mengurangkan pencemaran alam sekitar. Objektif bagi projek ini adalah 1. Mengurangkan pencemaran sisa ladang pisang, 2. Menyintas semula sisa ladang kepada produk yang mesra alam, 3. Menghasilkan bahan penyerap minyak daripada serat pisang. Bagi penghasilan Om Saka, sumber dikumpul daripada sisa pokok pisang di kawasan kolej. Seterusnya, batang pisang akan dipotong, dibasuh dan direbus pada suhu 90 darjah Celsius selama 8 jam sehingga lembut. Seterusnya, batang yang lembut dikisar dengan menggunakan blender dan serat ditapis dengan menggunakan kain meslin. Setelah semua jus diperah, serat diratakan di atas tray dan dikeringkan di dalam oven pengering pada suhu 60 darjah Celsius selama 24 jam. Setelah kering, serat ditimbang sebanyak 10 gram dan dimasukkan ke dalam acuan besi untuk dibentuk seperti kapsul. Saiz diameter kapsul ialah 85 cm dengan ketebalan 1 inci. Ujian penyerapan dilakukan bagi mengetahui kapasiti penyerapan Om Saka terhadap 4 sampel yang berbeza, iaitu minyak masak, minyak enjin, air sulin dan campuran minyak dan air. Kapasiti penyerapan atau absorbent capacity AC dihitung dengan rumus AC sama dengan berat akhir tolak berat awal bahagi berat awal. Berikut ialah prosedur bagi pengujian. Pertama, penyediaan bahan darat das. Setiap sampel disukat sebanyak 200 ml dan dimasukkan ke dalam bika. Yang kedua, masukkan Om Saka ke dalam setiap bika dan biarkan selama 20 minit. Selepas 20 minit, Om Saka diangkat dan disejat selama 15 minit dengan penapis. Teknik bloating dilakukan ke atas Om Saka dengan menggunakan kertas untuk menyerap lebihan minyak. Berat Om Saka selepas pengujian akan ditimbang sebagai berat akhir, kapasiti penyerapan AC dihitung dengan menggunakan rumus dan direkod. Hasil dapatan, kapasiti penyerapan terhadap minyak masak dan minyak enjin adalah 4.6 gram per gram. Kapasiti penyerapan air suling mencatat nilai yang paling tinggi, iaitu sebanyak 6.9 gram per gram. Manakala, nilai kapasiti penyerapan bagi campuran minyak dan air adalah sebanyak 5.8 gram per gram. Dapatan ini menunjukkan Om Saka dapat menyerap minyak dengan baik
Ini membuktikan serat pisang mempunyai keupayaan menyerap minyak dan air yang tinggi. Bagi keputusan soil burette test, serat yang ditanam di dalam tanah menunjukkan pereputan sebanyak 20% daripada kondisi asal membuktikan serat pisang boleh diurai jika ditanam pada tanah menjadikan produk ini mesra alam. Bagi produk ini, yang pertama, organik produk ini menggunakan sumber daripada bahan semula jadi iaitu pokok pisang. Kedua, mesra alam. Produk ini memudah diurai dan tidak menyebabkan pencemaran kepada alam sekitar. Ketiga, selamat. Dengan pengolahan sisa kepada produk ini dapat menyediakan persekitaran ladang yang selamat daripada penyakit dan serangga perosak. Empat, alternatif. Dapat memperbagaikan bahan penyerap daripada sumber semula jadi untuk kegunaan harian. 5. Cegah. Membantu mencegah pencemaran alam sekitar dengan mengitar semula sisa buangan. 6. Amalan pertanian baik. Membantu peladang untuk menguruskan sisa ladang dengan cekap. Sekian sahaja daripada kami. Go Green with Om Saka!